Di insole dia sama juga menggunakan insole jenis Hexacush. Okay, yang saya telah bekali saya review untuk larian jauh memang kurang sesuai. Halo, aku bersama dengan Tersana. Jumpa lagi dalam channel sepeda kali ini. Saya sebenarnya baru saja selesai buat larian sejauh 25 km di Mesilau. Sebagai salah satu daripada latihan untuk full marathon. Jadi kita tengoklah kesan dia. Ambil kesempatan untuk berlari juga di Tanah Tinggi. So, kita tengoklah apa kesan dia. So, harap adalah kesan sedikit. Okay. Dan sebenarnya pada hari ini saya ingin memberikan sedikit ulasan saya berkenaan dengan kasut trail yang terbaru yang telah saya guna. Sebelum ini juga saya telah tunjukkan sebelum ini di video-video yang lain. Jadi selepas penggunaan kasut selama ataupun dalam dua larian, saya boleh simpulkanlah keadaan kasut trail setelah beberapa kasut yang telah saya beli daripada 19, iaitu yang pertama saya beli kasut Musa Riot. Okay, kemudian seperti yang dalam review saya sebelum ini, Musa Riot sangat tidak sesuai bagi saya lah. Okay, dan juga bagi Musa Metahorn, kasut kedua trail yang telah saya beli, dia agak sesuai, dia juga okey di trail yang technical, tetapi sebabnya misole dia nipis kan, so jadi mungkin kurang sesuai bagi mereka yang mahukan sedikit cushioning lah dalam untuk larian yang jauh. Okay, bagi saya Metahorn ni kasut yang boleh digunakan dalam larian di tanah, okay, full trail. Okay, sebab misole dia agak kalau bercampur dengan jalan raya ataupun di jalan raya, dia cepat haus. Okay. Baik, kemudian untuk kasut trail yang ketiga, saya telah dapatkan, iaitu Musa Feral ini. Baik, sebelum saya teruskan review ataupun ulasan saya berkenaan dengan kasut ini, saya ingin nyatakan bahawa kasut ini saya beli dengan duit saya sendiri tanpa disponsori ataupun dihantar oleh mana-mana. Jadi segala review ataupun pendapat yang saya sampaikan dalam video ini adalah pendapat pribadi saya sendiri, jujur daripada saya. Jadi kita mula sedikitlah daripada atas, okey, dari luaran dengan kasut ini secara ringkaslah. Okey, di atas, okey, di atas ni sebenarnya sama sahaja dengan kasut dengan Musa Evo, okey. Boleh tengok, okay. Tidak ada beza ataupun memang sama dengan Musa Evo. Cuma bagi saya toe box bagi kasut ini agak narrow, agak tirus. Boleh nampak tirus kan? So jadi untuk bagi pelari yang ada mungkin kasut kaki lebar mungkin agak kurang sesuai lah. Seterusnya kita bagi kepada di bahagian midsole dia sebenarnya sama dengan kasut Nike Pegasus Trail 3. Nike pun mungkin agaknya sekarang ini Pegasus Trail 4. Musa Metahorn sebelum ini pun yang telah saya review dan gunakan di Kandamayan Adventure Race pun daripada kasut Adidas, Adidas Galaxy kalau tidak silap. Di midsole dia memang agak lembut, okay. Dan agak keras juga untuk di bend, okay. Dan tetapi agak bolehlah di, okay. So dia ada sokongan lah. Okay, kemudian kita tengok di bahagian outsole, okay. Outsole pun bolehlah, okay. Daripada Pegasus Trail 3, okay. Boleh nampak. Dan dia bukanlah dalam sangat, dia menyelak. Okay, tapi bolehlah kan, dalam penggunaan saya di untuk test road untuk Inanam Trail ataupun Inanam Trail Run, okay, saya dapati di kawasan yang berbatu di jalan raya ataupun trail is okay lah, tapi cuma kalau di bahagian tanah yang licin dia memang agak licin lah. So jadi untuk trail yang mudah, so jadi kasut ini mungkin agak sesuai lah, okay. Di trail yang mudah, kasut ini saya dapati bolehlah kan. Tetapi the best point dia ialah misole lah,
Okay, sebabnya saya rasa drop dia adalah lebih kurang dalam 10 mm, jadi memang sesuai lah. Okay. Dan cuma satulah yang negative point di sini ialah insole dia lah. Di insole dia sama juga menggunakan insole jenis Hexacush. Okay, yang saya telah berkali saya review untuk larian jauh memang kurang sesuai sebab ini rasalah lubang-lubang ni kan. So, jadi saya pun kurang pastilah sama ada dan sama ada 19 ada plan untuk ubah ni kan. Sebab sebelum ni kita ada nampak insole lain kan. So mungkin 19 perlu ubahlah, okay, supaya lebih selesa untuk larian jauh. So jadi baik itu sahaja secara ringkas berkenaan dengan fizikal bagi kasut ini. So okeylah, dalam berat pun lebih kurang dalam 200 kurang daripada 300. Okay, saya akan memberikan kemudian setelah penggunaan dua kali larian berkenaan menggunakan kasut ini. Saya rasa kasut ini saya dapatkan kasut ini dalam size dia ialah 42 ataupun 27 mm. Okay, US 9, UK 8. Okay, tapi masalahnya sebab di bahagian toe box ini agak sempit, okay, tirus. So jadi kalau di kawasan yang downhill, dia saya rasakan kaki saya akan ke depan lagi dan akan sakit juga di bahagian toe box di bahagian depan lah. Okay. Dan saya rasa untuk saya sebenarnya telah ambil satu size up ya 27 kan, tetapi pada saya kalau saya tahu saya akan ambil size 43 sebab bila downhill ya untuk memberikan lebih banyak ruang di hadapan lah, sebab kita untuk trail ni biasa kita bukan lari laju kan. So okay, untuk mengelakkan kaki ataupun jari kaki pergi ke depan sangat, so mungkin ambil saiz yang agak besar sikit dan ikat dengan ketat di bahagian sinilah supaya kaki kita tidak akan ataupun kurang ke hadapan. Baik, dari segi jarak pada saya, pendapat saya kasut ini sesuai setakat inilah kan. Bolehlah dalam lebih kurang 20 ke 30. Okay, kalau ultra sehingga 40 saya belum try lagi lah. Okay, mungkin saya akan gunakan pada masa akan datang. Saya akan cuba try lah, okay. Sama ada disesuaikan atau tidak, tapi okay. Tapi sebab masalah dia lah ditiru sangat lah. Kalau macam kalau kita lihat Yuza Metohon, dia di toe box dia agak lebar, so jadi sesuai. Saya rasa dalam larian 30 lebih kilometer sebelum ini, saya rasa di bahagian hadapan tidak langsung tidak ada masalah kan. Tapi kalau kasut ini dia tirus memang bermasalah, okay. Dia untuk larian jauh lah ataupun lebih daripada mungkin 30, okay. Mungkin sekitar 20 kilometer is okay kan. Okay, jadi yang lainnya saya rasa itu saja berkenaan kasut ini. So ya satu lagi ya kasut ini, sebab di bahagian hadapan ya, bahagian hadapan kasut ini kalau tengok dia agak terbuka, so di trail kalau dia tersangkut ni dia akan saya rasa dia akan cepat rosak lah bahagian ini kan. Okay, dia akan lama-lama dia akan tercabut. So sekarang ini pun tercabut sebab dia agak terkehadapan kan. Okay. So jadi bila tersangkut di bahagian ini, so dia akan lama-lama dia akan rosak lah. So jadi saya rasa itulah berkenaan dengan kasut ini. Setakat ini mungkin kasut ini saya telah gunakan sejauh lebih kurang dalam 30 km lah begitu. Okay, so jadi saya plan untuk gunakan kasut ini lagi untuk larian yang lain, sebab ya untuk latihan trail yang pada masa akan datang lah, sebab saya akan ada satu larian trail pada bulan 7. So larian ultra, so jadi ultra trail 50 km. So, jadi mungkin saya gunakanlah gunakan kasut ini untuk training lah. So jadi itu saja review saya berkenaan kasut Musa Ferrell ini yang agak selesa di bahagian midsole, tetapi bolehlah kan di bahagian atas. So itu saja
Terima kasih karena terus berada di channel saya. Jumpa lagi di video yang lain. Terima kasih. Jumpa lagi. Bye-bye.